Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Syukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala kerana dengan izinnya, dengan limpah dan kurnianya, maka sekali kita bertemu dalam siri-siri tazkirah online. Maka kali ini insyaAllah kita membawa tajuk masih lagi bab adab-adab. Cuma kali ini kita akan menceritakan tentang adab-adab ketika kita sedang sakit. Ya, adab-adab dalam Islam. Cantiknya agama Islam ini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dia mempunyai semua adab-adab ataupun tata susila, peraturan-peraturan ataupun cara-cara, ya. Jadi biasa bagi kita sebagai manusia, kita ni manusia yang lemah, ya, yang tiada kekuatan dan tiada upaya melainkan kuasa Allah Subhanahu wa taala. Maknanya selagi kita bernama manusia, maka manusia itu pasti pernah merasai sakit. Pasti pernah merasai sakit, ya. Iaitu semua ada sakit, sakit itu sakit kronik, sakit yang dah teruk, ataupun sakit yang tidak kronik, sakit biasa-biasa. Walau bagaimanapun, semua saya yakin saya dan tuan-tuan, puan-puan semua pernah merasai menderita sakit. Biasa yang lumrah kita terkena penyakit adalah sakit kepala, iaitu biasa lumrah. Migrain, demam selsema, itu biasa. Ya, sakit-sakit yang biasa. Adapun sakit-sakit yang kadang-kadang kita hingga kita terlantar, ya, payah nak bangun, ataupun kalau nak bangun pun menderitalah, perlu digerakkan semua anggota badan bersungguh-sungguh dan macam-macam. Maka dalam agama kita, dalam agama Islam, ada adab-adab untuk orang yang sedang sakit. Saya nak ulang lagi, dalam agama kita, ajaran Islam, ada adab-adab untuk orang yang tengah sakit. Iaitu kita akan ceritakan di sini adab-adab orang yang tengah sakit, lebih kurang 11 perkara, ya. Pertama sekali, kalau kita tengah sakit, maka hendaklah kita menjaga perangai dan tingkah laku agar sentiasa baik. Kerana sakit ini sebenarnya ujian daripada Allah Subhanahu wa taala dan peringatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga kita insaf, ya. Kita sakit, moga-moga kita insaf dan kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, ya. Kerana tak bimbang sakit kita yang kita alami itu makin melarat dan makin teruk hingga menyebabkan kematian, ataupun hingga menyebabkan puncanya kematian kita. Jadi sakit ini sebenarnya adalah ujian dari Allah Subhanahu wa taala, ya, sebagai tanda kasih sayang Allah pada kita, supaya kita sentiasa ingat Allah, insaf, sedar, muhasabah diri dan bertaubat. Jadi yang pertama tadi ialah adab-adab kita sebagai pesakit, iaitu menjaga perangai kita dan tingkah laku kita agar sentiasa baik, ya. Kerana ada juga para pesakit yang bila disakit, dia tak dapat kontrol perasaannya, emosinya. Dia sentiasa marah, ya, marah itu, marah ini, tidak kena itu, tidak kena ini. Dihidangkan makanan ini tak mau, dibagi minuman tak mau,
ya, menjerit kadang-kadang lah. Jadi kena jaga, ya, yang pertama. Yang kedua, menjauhi daripada pertelingkahan dalam urusan dunia. Dengan sakit-sakit masih lagi, ya, kita bertelingkah pasal urusan dunia. Kalau boleh, jauhilah, ya, jauhilah. Jangan kita pikirkan dunia sangat ketika kita tengah sakit, ya. Sebabnya kita ingat Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ketiga, memikirkan ini adalah kesempatan yang terakhir untuk kita beribadah dan bertobat. Seperti mana saya sebut tadi, sakit ini kita hendaklah memikirkan, fikir. Dan inilah kesempatan kita untuk beribadah dan bertobat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana kadang-kadang tuan-tuan, oleh kerana urusan dunia yang sangat menyibukkan kita hingga kita terlupa ibadah, ya. Kita berniaga sana, berniaga sini, bisnis sana, bisnis sini, hingga kita lupa ibadah kita kepada Allah. Hingga kita lupa untuk mengerjakan sembahyang kita yang telah diwajibkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita kerana kesibukan kita. Contoh umpamanya, jadi waktu kita sakit itu, kita demam itu, tak larat bangun itu, ya, maka ketika itulah kita banyakkan beribadah kepada Allah SWT. Ada orang bertanya, Ustaz, kalau kami sakit, macam mana kami nak sembahyang? Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dalam agama Islam ini Allah Subhanahu Wa Taala dan Rasulnya dan para ulama semuanya telah mengajar kita tentang cara-cara untuk salat ini, sembahyang ini. Kata ulama, kalau kita tak mampu sembahyang secara biasa, iaitu berdiri, maka hendaklah kita sembahyang duduk, ya. Kita kalau berdiri pening, kepala pening, ya Allah, pening, maka sembahyang duduklah. Tak mampu sembahyang duduk, masih juga pening, sakit badan, maka sembahyanglah sambil mengiring menghadap kiblat, ya, dengan cara-cara tertentu, dengan isyarat-isyarat tertentu. Waktu kita baring pun kita boleh sembahyang. Selagi ajal belum menjemput kita, kita masih boleh sembahyang dengan ada cara-caranya dan ada isyarat-isyaratnya. InsyaAllah ni lain kesempatan kita akan ajar nanti cara-cara sembahyang bagi orang yang sakit. Cuma kali ini kerana kita nak jimatkan masa, ya. Itu adab yang ketiga, iaitu mengambil kesempatan. Dengan sebab sakit ini kita banyakkan beribadah dan banyakkan bertobat, ya. Contoh umpamanya orang yang aksiden kemalangan, kemudian masuk ward hospital. Waktu itu kaki dan cedera teruk, ya, kaki dan cedera teruk hingga kadang-kadang diletakkan besi dan sebagainya. Maka ketika itu kita boleh sembahyang sambil baring dan kita banyakkan beristighfar kepada Allah, bertobat kepada Allah, memohon ampun kepada Allah. Moga-moga Allah ampunkan dosa kita. Yang ketiga. Yang keempat, menjaga solat. Samalah macam tu, menjaga solat dan menjauhi maksiat supaya sentiasa tabah dan sabar dengan ketetapan Allah SWT. Bila kita sakit, jangan pula kita tinggalkan solat, ya. Ramai sekarang ni kita lihat bila dia sudah sakit, menderita sakit di rumah, dia tak menunaikan solat. Sedangkan sepatutnya itulah yang perlu dia lakukan. Kerana apa, tuan-tuan? Kerana masa inilah kita memohon ampun kepada Allah, bertaubat kepada Allah. Jadi jangan tinggalkan solat, kerana solat itu kewajiban. Seperti mana saya sebut tadi, tak mampu berdiri, duduk, tak mampu duduk sambil berbaring, dan gunakan isyarat, ya. Itu yang keempat. Juga menjaga aurat. Yang keempat, masih keempat, menjaga aurat. Maknanya menjaga aurat ni kadang-kadang lah, ini cerita kita yang terlantar semua ada di rumah ataupun di ward hospital. Kadang-kadang datanglah kita, rakan-rakan kita, rakan-rakan sekerja kita, sahabat karib kita, kawan-kawan kita yang bukan mahram kita, yang bukan keluarga kita. Maka kita hendaklah tutup aurat. Contoh bagi wanita, ya, kebanyakan wanita lah, bila masuk ward hospital tak pakai tudung, terbuka auratnya, ya.
terdedah auratnya, nampak rambutnya, nampak dadanya, maka ketika itulah masa melawat, masa dibenarkan masuklah pelawat ke waktu hospital, maka ketika itu hendaklah kita menjaga aurat kita. Tutuplah aurat kita, ya, tutup. Jangan dedahkan aurat kita, kerana mendedahkan aurat itu satu dosa, walaupun kita dalam keadaan sakit. Tak kiralah laki-laki ataupun wanita, ya. Laki-laki janganlah gunakan ataupun memakai seluar pendek hingga nampak aurat, ya. Nanti akan datang insya-Allah kita akan ceritakan bab aurat, batasan-batasan aurat. Yang kelima, berwasiat kepada ahli keluarganya supaya sentiasa tabah dan sabar dengan ketetapan Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Tuan-tuan, contoh kita ni dah sakit, masuk hospital ataupun terbaring di rumah, maka jika ia seorang ayah contoh, seorang bapa contoh yang ada isteri dan anak-anak, maka hendaklah dia menasihati anak-anaknya dan istrinya sabar, ya, atas ketentuan Allah. Di samping kita sendiri sabar, kita beritahulah pada isteri dan anak-anak supaya sabar, ya. Ini semua dugaan dan ujian dari Allah SWT, ya. Kerana itu saja Tuhan yang kita dapat buat. Takkanlah kita waktu sakit kita melata dan hilang kesabaran, ya. Sabar. Ini semua ujian dari Allah SWT. Siapa mau? Siapakah mau ditimpa sakit? Tidak ada manusia yang mau. Dan siapakah yang mau ditimpa musibah berbentuk seperti kemalangan jalan raya? Tak ada siapa yang mau. Itu semua ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala. Kadang-kadang asbab kecuaian kita dan takdir Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Okey, yang ke-6. Yang ke-6, berpesan kepada ahli keluarganya agar meninggalkan perkara-perkara bid'ah dalam menguruskan jenazah. Contohlah, ya, yang ke-6 ni, kita berpesan kepada ahli keluarga kita supaya meninggalkan perkara-perkara bid'ah di dalam menguruskan jenazah. Maknanya begini tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita andai katalah ini adab-adab ni sebagai persiapan kita, persediaan kita. Satu masa nanti kita sakit, ya. Satu masa nanti kita akan mati. Dan pasti mati. Kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap yang bernyawa itu pasti mati dan akan mati, ya. Tidak ada manusia yang tidak akan mati. Ada orang kata Fir'aun, ya. Semua pernah dengar Fir'aun, kan? Satu makhluk manusia yang mengaku Tuhan. Fir'aun ni pula kelebihan yang Allah bagi padanya ialah diceritakan di dalam sejarah-sejarah Islam, dia ini tidak pernah sakit berat atau sakit teruk, tidak pernah. Sebab itu dia merasa dirinya hebat, dia merasa dirinya istimewa, super power, hingga menyebabkan dia mengaku dirinya Tuhan. Ini Fir'aun, ya. Tetapi akhirnya Fir'aun pun mati juga, ya. Mati tenggelam di laut ketika mengejar Nabi Musa AS. Mati lemas di laut. Ketika Fir'aun masuk ikut mengejar Nabi Musa AS di dasar laut itu, yang mana laut itu terbelah dua. Ketika Nabi Musa AS dengan sahabat-sahabatnya beriman sampai di tepi laut, maka Nabi Musa AS diperintahkan oleh Allah SWT untuk melontarkan tongkatnya ke laut. Maka terbelahlah laut. Ketika laut terbelah ni tuan-tuan, dan puan-puan sekalian, maka Nabi Musa dan sahabat-sahabat yang beriman, pengikut-pengikut yang beriman terus jalan di dasar laut tu. Laut terbelah, ya. Allah tunjukkan kuasanya dengan kuasa Allah SWT tu, laut terbelah disebabkan mukjizat Nabi Musa AS dengan tongkat tu. Bila Fir'aun nampak, maka Fir'aun dan tentera-tenteranya terus mengejar Nabi Musa. Tapi di pertengahan lautan itu, Nabi Musa dengan sahabat-sahabat yang beriman, dengan rakyat-rakyat yang beriman, telah sampai menyeberangi laut itu
sampai ke tebing, maka ketika itu Allah cantumkan kembali. Allah cantumkan kembali lautan itu, maka Fir'aun dan tentera semuanya lemas. Ketika Fir'aun lemas dan ketika nyawanya sampai ke kerongkongan ini, Gargara dipanggil ya, Gargara ini, ketika itu Allah perlihatkan. Untuk pengetahuan semua tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ketika nyawa kita sampai ke Gargara ini, roh kita ditarik oleh malaikatul maut sampai ke Gargara ini, ketika itu pintu taubat sudah tertutup. Sudah terlambat. Kita nak minta taubat kah, minta ampun kepada Allah kah? Tidak ada. Tidak boleh. Ya. Iaitu ada dua yang menyebabkan pintu taubat sudah tertutup. Yang pertama, ketika roh kita, nyawa kita sampai ke Gargara ini, yang pertama. Yang kedua, ketika matahari sudah terbit dari barat, maka ketika itu tidak ada peluang untuk kita bertaubat pada Allah SWT, dan kalau bertaubat pun Allah SWT tidak terima. Begitulah yang berlaku kepada Fir'aun. Allah perlihatkan ketika nyawanya ke Gargara, Allah perlihatkan kebesaran Allah, alam gaib. Ketika itu manusia akan Allah bukakan hijab. Semua kita, termasuk saya semua, kita nak mati, nazak, nak hampir cabut nyawa, Allah perlihatkan alam-alam gaib, di mana kedudukan kita, di surga kah, di neraka kah. Dan Allah perlihatkan malaikat maut yang datang mencabut nyawa. Maka ketika itu Fir'aun pun memohon taubat kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi sudah terlambat. Kata Fir'aun, aku beriman kepada Tuhan Musa. Aku beriman kepada Tuhan Musa, tapi tuan-tuan sudah terlambat. Ya. Jadi apa yang saya ceritakan di sini, bahawa dengan sakit ini tuan-tuan, Allah bagi kita peluang, Allah bagi kita peluang untuk beribadah, bertaubat kepada Allah SWT dengan asbab sakit ini. Kadang-kadang tuan-tuan, perangai kita ni, perangai manusia ni, bila dia sakit barulah dia ingat Tuhan. Ketika dia sehat, banyak duit, banyak harta, kaya, maka dia lupa Tuhan. Kesana kemari, ya, enjoy dan sebagainya, bersukaria dan sebagainya, hingga dia lupa Tuhan. Ya, kebiasaannya begitu, tapi bukan semua. Ada juga orang yang kaya, ada juga orang yang sehat, tetapi dia makin sehat, makin dia dekat dengan Allah SWT. Ada juga orang yang banyak harta, tapi makin banyak harta, makin dia dekat dengan Allah. Dia hartanya itu diinfakkannya untuk perjuangan Islam, disedekahkannya untuk orang-orang miskin dan sebagainya. Tapi kebiasaannya lah, orang yang sehat, kaya dan berharta kebiasaannya, tapi tidak semua, mereka lupa. Ya, bila sakit barulah ingat Allah SWT. Itu yang keenam. Iaitu yang keenam tadi, kita peringatkan kepada keluarga kita, jangan buat perkara bid'ah ketika kita sudah mati, iaitu ketika menguruskan jenazah kita. Ya, banyaklah perkara bid'ah ni tuan-tuan, yang sebenarnya banyak. Ya, kadang-kadang kalau kita ikut ke kubur, ya tuan-tuan, ikut ke kubur, pengalaman saya pun sendiri pernah ikut ke kubur, ya, melihat orang dikebumikan dalam kubur itu. Ada yang bersimbang-simbang di belakang sambil merokok, tidak menghormati langsung kepada arwah di dalam kubur. Tuan-tuan, jenazah dalam kubur itu dia dapat mendengar suara orang di atas dunia ini. Tetapi ketika itulah ada yang bersimbang dunia sambil merokok, ketawa terbahak-bahak, seolah-olah tidak ada langsung peringatan, tidak ada langsung iktibar, ya, tidak mengambil iktibar atas kematian seseorang yang dimasukkan ke dalam lubang kubur. Sedangkan tuan-tuan, kita pun semua akan masuk ke sana juga. Ya. Jadi kita nasihatkan kepada keluarga kita, sekiranya kita ni dengan sakit kuat dan ada tanda-tanda untuk kita tak lama lagi akan kembali, maka ingatkan, jangan buat perkara-perkara bid'ah. Ya. Yang keenam. Yang ketujuh, pesakit tidak dibolehkan berdoa
atau meminta supaya dia segera dimatikan kerana sudah tidak sanggup lagi menanggung ujian sakit. Ingat, pesakit, kalau kita sakit besok, sakit kuat, teruk sakit, ya, sangat sakit, sangat teruklah sakit, kencing manisnya, buah pinggang hingga hemodialisis. Jangan mudah putus asa tuan-tuan dan puan-puan. Ya, la taqnatu min rahmatillah. Janganlah kamu berputus asa dari rahmat Allah. Sentiasa positif. Mudah-mudahan Allah SWT kan sembuhkan kita. Jangan minta segera dimatikan. Tak boleh. Ya, sebab ini seperti sabda Nabi Muhammad SAW dalam hadis, ya. Kata Nabi, kita bacakan mafhumnya, maksudnya, dari Anas bin Malik radhiyallahu an, dari Rasulullah SAW telah bersabda, janganlah seseorang kamu meminta untuk mati kerana bala yang menimpanya. Saya ulang lagi, janganlah seseorang kamu meminta untuk mati kerana bala yang menimpanya. Tidak boleh meminta kematian tersebut, sebaliknya hendaklah dia berkata dan berdoa, ya Allah, hidupkanlah aku sekiranya hidup itu lebih baik bagiku, dan matikanlah aku sekiranya kematian itu lebih baik bagiku. Jadi jangan kita minta, ya Allah matilah cepat, jangan. Nabi melarang kita. Tapi berdoalah, ya Allah sekiranya mati itu lebih baik bagiku, maka matikanlah aku. Tapi sekiranya hidup itu lebih baik bagiku, maka hidupkanlah. Ya, itu maksud Nabi. Jadi ini yang ketujuh. Seterusnya yang ke-8, ya. Kita habiskan terus adab-adab ini, kita tak mau sambung buat siri sebab banyak lagi kita nak kuliahkan. Yang ke-8. Yang ke-8, sunat memperbanyakkan zikir. Ketika kita tengah sakit, sunat kita banyakkan zikir. Banyaklah zikir-zikir ni, ya. Saya syurkan pada tuan-tuan, selawatlah. Banyakkan selawat ketika kita sedang sakit, kerana selawat ini dapat memberi syafaat pada kita besok di akhirat. Nabi Muhammad SAW akan memberi kita syafaat dan membantu kita di dalam kubur nanti. Selawat banyak-banyak. Sekurang-kurangnya bacaan selawat yang paling ringkas, ya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Yang paling ringkas, paling pendek pun memadai. Tetapi tak salah juga kalau kita baca zikir yang lain seperti la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir, ataupun subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Macam-macam zikir, ya, boleh. Ini yang ke-8. Yang ke-9, bersabar dengan penderitaan yang dihadapi. Sabar, ya, sabar dengan sakit yang dihadapi. Sebab sakit ini, kata ulama, dia dapat menghapuskan dosa kita kalau kita sabar, kalau kita redha, ya. Sakit itu adalah pengampunan dosa, tapi syaratnya kita sabar dan redha. Tapi kalau kita mengeluh, tak puas hati, itu kenapa ya Tuhan, kenapa engkau sakitkan aku, kenapa engkau sakitkan aku, maka artinya kita tak redha, maka tak dapat pahala sabar, tak dapat pengampunan dosa. Benar kita sabar, redha, ya. Bukan kita minta, tapi Allah yang bagi. Jadi sabar. Sebab ini adalah hadis Nabi Muhammad SAW, ya. Kita bacakan maksudnya. Diriwayatkan bahawa seorang perempuan telah menemui Rasulullah SAW dan berkata, wahai Rasulullah, berdoalah kepada Allah agar menyembuhkan penyakitku. Rasulullah SAW bersabda, sekiranya kamu mahu, aku akan berdoa kepada Allah dan akan menyembuhkanmu. Atau jika kamu mahu bersabar, maka bersabarlah kerana kamu tidak akan dihisap di akhirat nanti. Perempuan itu berkata, aku memilih bersabar dan aku tidak akan dihisap. Hadis daripada riwayat Abu Hurairah ini menceritakan begini, ada seorang wanita berjumpa dengan Rasulullah, minta didoakan supaya sakitnya disembuhkan. Tetapi kata Nabi, aku boleh mendoakan kepada engkau untuk kesembuhan penyakitmu. Tetapi jika engkau mahu, kata Nabi, bersabarlah, kerana bersabar itu nanti kita tidak akan dihisap di akhirat kelak. Maka wanita itu memilih supaya tidak dihisap. Penting tuan-tuan. Kalau tersakit kita bersabar, maka orang yang bersabar
kerana sakit ini, maka dia tidak akan dihisap di akhirat kelak. Subhanallah, ya, sabar, ya. Memanglah sakit, memang sakit. Siapapun yang kata orang berat mata memandang, berat lagi bahu yang memikul. Maknanya orang itu kita sakit, orang itu suruh kita sabar, tapi orang yang sakit itu lebih tahu akan sakitnya. Tapi kalau dia sabar, maka jawapannya tidak akan dihisap di akhirat kelak. Ya. Mana kalau tidak dihisap, artinya amalan-amalan tidak hisap, apa jawapannya? Jawapannya bi ghairil hisab, dan masuklah dalam surga, ya. Kemudian sabda Nabi lagi yang bermaksud tidaklah mengenai seseorang mukmin tusukan satu duri, melainkan Allah Subhanahu wa taala akan mengangkat satu darjat dan menghapuskan satu dosanya. Ya, hadis ini berstatus hasan sahih. Maknanya kalau kita bersabar kan dengan sebab musibah yang berlaku seperti tusukan duri, kita bersabar, maka Allah akan mengangkat satu darjat dan menghapuskan dosa kita. Subhanallah, mengangkat satu darjat dan menghapuskan dosa kita, ya. Disebabkan kena duri, saya tuan-tuan, tusukan duri. Yang ke-10, mengikut pendapat Imam Syafi'i, adalah sunat pada pesakit untuk berikhtiar berubat, kerana Rasulullah SAW bersabda yang bermaksud sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidaklah menurunkan sesuatu penyakit kecuali diturunkan juga penawarnya, bukan dari benda-benda yang haram. Allah Subhanahu wa taala, kata Nabi dalam hadisnya, Allah Subhanahu wa taala tidaklah menurunkan suatu penyakit melainkan diturunkan juga penawarnya. Jadi disunatkan kita sebagai orang Islam mengikut pendapat Imam Syafi'i untuk berikhtiar dan berubat. Bila sakit, berubatlah. Jangan biarkan diri dalam keadaan sakit, ya. Contoh, bila kita sakit, datanglah, pergilah ke hospital untuk minta rawatan dan pemeriksaan doktor. Ya, mana tahu kita sakit itu ke sakit ini ke. Apalagi zaman sekarang ini ada penyakit wabak yang berbahaya, yaitu wabak COVID-19. Maka andai kata ada gejala-gejala yang seakan-akan COVID-19, maka pergilah ke hospital untuk berjumpa doktor untuk buat pemeriksaan, ya. Yang ke-11, yang terakhir, pesakit wajib menjaga ibadah fardu, terutama solatnya. Bila kita sakit, jangan pula kerana sakit sebagai alasan kita untuk meninggalkan sembahyang fardu. Jangan, tuan-tuan, ya. Sebabnya makin kita sakit, makin dekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, ya. Jangan sakit sikit terus alasan tidak menunaikan sembahyang fardu. Kerana seperti mana saya sebut tadi, sembahyang ini kalau kita tidak mampu berdiri, duduk. Kalau tidak mampu duduk, berbaring dengan isyarat-isyarat tertentu. InsyaAllah di siri akan datang saya akan tunjukkan ataupun kita buat tazkirah cara-cara untuk menunaikan solat bagi mereka yang sakit, ya. Bagaimana kaedah sembahyang orang duduk, sembahyang orang berbaring dan sebagainya. Ini bagi pesakit, ya. Bagi orang sakit sajalah, ya. Bagi yang tak sakit jangan pula cuba-cuba sembahyang baring. Ini yang sakit. Artinya sembahyang fardu, kalau kita sakit kita boleh duduk. Kalau tak sakit kita boleh, tak mampu duduk, kita boleh berbaring dengan isyarat-isyarat tertentu. Adapun kata ulama sembahyang sunat, ini sembahyang fardu lain, sembahyang sunat lain. Sembahyang sunat kalau kita tak, walaupun tak sakit, ya, walaupun tak sakit, tapi kita tak mau berdiri kerana malas, ya, malas, boleh duduk, ya. Cuma tak boleh baring. Duduk boleh. Ini bagi mereka yang malas untuk sembahyang berdiri. Bagi mereka yang tak sakit pun boleh duduk. Untuk sembahyang sunat saja, ingat, untuk sembahyang sunat saja. Sembahyang fardu tak boleh sekali-sekali kita duduk, kecuali orang yang sakit yang tak mampu berdiri barulah boleh duduk. Selagi mampu berdiri jangan duduk, ya. Jadi cukup setakat itu tazkirah kita pada kali ini, yaitu berkenaan dengan adab-adab sebagai seorang pesakit. InsyaAllah kita bertemu di siri-siri yang akan datang. Moga-moga apa yang kita sampaikan kali ini dapat memberi manfaat pada kita di dunia dan di akhirat. Sekian, ampun maaf, wabihi wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.